Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, UMNO dan Barisan Nasional perlu meraihkan kemenangan di Dun Negeri dengan penuh tawaduk dan keinsafan bahawa jalan perjuangan parti masih panjang untuk rakyat. Katanya, kemenangan ini juga adalah pemangkin dalam meneruskan usaha mengembalikan keyakinan rakyat kepada UMNO dan BN. Kepercayaan yang diberikan ini bukan saja satu amanah tetapi juga satu tanggungjawab besar yang akan kami laksanakan sebaiknya. Semoga kejayaan ini menjadi pemangkin kepada ikhtiar melakar kejayaan yang lebih bermakna di masa hadapan, katanya melalui kenyataan hari ini. Pada masa sama, Ahmad Zahid yang juga Timbalan Perdana Menteri berkata, pihaknya menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh pengundi negeri yang memberikan kepercayaan semula buat BN kembali berkhidmat kepada rakyat di Dun itu. Terima kasih juga saya ucapkan kepada Pengarah Pilihan Raya Dun Negeri, Tan Sri Tengku Razalik Hamzah, Datuk Sri Ahmad Jazlan Yaakob selaku Pengarah Operasi dan pastinya seluruh jentera BN serta semua jentera parti di bawah Kerajaan Perpaduan yang bertungkus lumus membantu di Negeri bagi memastikan kemenangan calon kita, Awi. Terima kasih Negeri, katanya.